masih sakit berbacap di empang. Okey, Jan. Kita boleh nampak pembengkakan kat sini lah, nampak. Ini yang menyebabkan sakit, rasa sakit. Pembengkakan pada saluran agung yang memberikan simptom, iaitu dia datang dengan masalah chest pain. Di tangan mereka, setiap tulisan, setiap pergerakan mempunyai kesan dan risiko. Setiap detik, setiap degup tubuh yang terbaring di meja bedah membawa bersamanya 1000 doa, 1000 pengharapan keluarga yang menunggu penuh debar. Segalanya bergantung harap kepada sekumpulan insan di dalam kamar ini, kepada kepakaran, pengalaman dan komitmen jitu anak watan. BP ya? What's the BP now? Okay, you have to bring down BP to only 90. Okay, lagi scissors. We're clamping the carotid lah. Okay. Left carotid, see whether the cerebral pressure drop or not. Pelbagai peringkat, usia, kaum dan gender. Penyakit jantung tidak membezakan kategori. Pelbagai tahap komplikasi, semuanya hadir dengan kerumitan dan risiko tersendiri. Di Institut Jantung Negara Kuala Lumpur, mereka bertamu. Sejak diwujudkan pada tahun 1992, ia menjadi pusat rujukan pakar bagi pemeriksaan dan rawatan organ terpenting manusia ini. Seorang daripadanya, Maharip bin Juni, pesara berusia 61 tahun yang berasal dari Miri, Sarawak. Dia dirujuk ke IJN berikutan masalah kesihatan yang dialami secara tiba-tiba. Tiap 3 tahun kita ada medical check-up. Jadi doktor yang mengesahkan, okey, kemungkinan satu hari nanti you ada sakit jantung. Selepas beberapa tahun, doktor sarankan makan ubat. Itulah kita makan ubat hypertension. Mula-mula kita tak sedar simptom itu ada. Dari segi kesihatan dia memang ketara. Saya cepat letih, mengah. Kalau naik tangga ke, naik bukit ke, kita cepat letih. Ya, so bila tanya doktor, itulah dia kata satu daripada simptom jantung kita dah ada mengalami sesuatu lah. Maharip yang dahulunya aktif, kini semakin lemah berikutan simptom yang dialami. Dan pada Ogos lalu, kesakitan yang tidak terduga telah dirasai buat pertama kali. Yang dia betul-betul sakit dalam bulan Ogos ni, saya memang rasa tak sihat. Makan pun tak berapa nak makan. Bila satu hari itu, selepas makan tengah hari, so dia satu... What? Dentuman lah rasa sini. Rasa sakit tu macam di empat. So saya dapatkan isteri dan anak-anak. So dia bawa saya terus pergi hospital. Tiba-tiba terima call daripada dia lah, minta segera kami balik lah. Jadi kami pun balik dengan bergegas. Anak pun memandu dengan laju balik ke rumah untuk dapatkan ayah dia lah. Bila sampai di rumah, nampak pakcik dah, kaki dia kaku, tak boleh bergerak lagi dah. Sebab dia keadaan kesakitan sangat. Jadi makcik dan anak terpaksa dengan sedaya upaya tarik pakcik masuk ke kereta. Akhirnya kita berjayalah hantar dia ke salah satu hospital swasta di Miri lah. Institusi perubatan di Sarawak bagaimanapun tiada kepakaran mengendalikan kes dialaminya. Walaupun reda, Maharip masih bertekad mencari penawar untuk deritanya. Terfikir, tanya dengan doktor apa sebenarnya. So lah, doktor atau beritahu inilah yang dikatakan satu daripada saluran puluh jantung tu ada mengalami kerosakan lah. So bila dengar cakap tu, pemula macam putus asa lah. Tapi mengenangkan anak ada family dengan support daripada orang bisa kuatkan tekad. Kita mesti dapat apa ini perbuatan yang seelok-eloknya untuk saya. So itulah yang saya usaha. Ya. Saya berusaha jumpa dengan doktor supaya saya dapat diantar di sini secepat mungkin. Masih muda, perawakan segak bergaya. Dr. Ismazizi Zaharuddin ketika ini adalah satu-satunya pakar bedah vaskular dan endovaskular di IJN. Sejak menyertai IJN Februari tahun lalu, hampir 700 pesakit melibatkan masalah salur darah telah menerima sentuhannya. Kebanyakannya pesakit-pesakit jantung ini berkait rapat dengan masalah salur darah. Pesakit-pesakit ini juga mempunyai risiko lebih kurang 25% untuk mendapat masalah peripheral vascular disease, penyumbatan pada salur darah, dan juga small percentage mempunyai masalah salur darah agung ataupun aortic disease, venous disease, for example pasien yang mempunyai masalah kerosakan ginjal disebabkan oleh masalah-masalah seperti kencing manis darah tinggi, memerlukan juga rawatan salur darah. Jadi boleh dikatakan salur darah ni mempunyai kaitan yang rapat dengan masalah jantung. Dan kebanyakan masalah-masalah jantung ini bergantung bermula daripada keadaan yang kurang kritikal sampai ke tahap yang kritikal. Aortic aneurysm atau pembengkakan pada dinding pembuluh darah utama yang dialami Maharip telah dirujuk kepada Dr. Ismazizi. Pemerhatian awal mendapati bengkak semakin serius dan perlukan rawatan segera. Masalah utama untuk pesakit Maharip ini keadaan jantung adalah stabil. Tidak merisaukan, tetapi Cik Maharip mempunyai masalah kronik type B disection dan disebabkan oleh masalah ini sudah berpanjangan menyebabkan berlakukan pembengkakan kepada salur darah di kawasan arch aneurysm. Bagi pesakit-pesakit kronik type B disection ni, kalau tidak dirawat, dia boleh menyebabkan retrograde. Dia menyebabkan kekoyakan salur darah tu merebak pada berhampiran dengan jantung. Yang ini boleh menyebabkan masalah pada jantung, sama ada dia boleh menyebabkan kematian mengejut ataupun menyebabkan kerosakan kepada salur darah koronari. So dia akan nampak macam ni lah. Very nice. Ni kita ada bypass lah. Dapat ni kita punya bypass. Ini adalah bypass ke sini. Ini adalah stand yang kita letakkan macam ni. So Pakcik Maharip akan dapat separuh daripada yang ni. Yang ni dia tak ada lah. Kita akan melihat kecederaan pada salur darah ataupun pembengkakan untuk kita melihat sama ada Cik Maharip sesuai untuk dirawat secara endovaskular ataupun tidak. Setelah kita meneliti, Encik Maharip tergolong dalam kategori pesakit yang sesuai dirawat secara endovaskular, iaitu kompleks endovaskular, dan kita perlu membuatkan pre-operative planning lah, di mana kita perlu memesan special stand untuk pesakit dan pada hari surgery pembedahan akan dilakukan di hybrid OR. Dr. Ismazizi kemudian menerangkan perincian prosedur, risiko serta impak kepada pesakitnya. Buat Maharip, perkabaran itu bagaikan sinar harapan yang dinantikannya selama ini. Masa mula-mula pagi tu, sebelum jumpa dia, saya macam biasa je lah. Macam saya pergi klinik biasa je. Saya tak berapa sangat nak berharap. Tapi bila dapat jumpa doktor hari itu, dia pun terus cerita, ni this is your apa ini? Inilah yang kamu dah alami. Ini cara-cara yang nak. Saya terus orang kata rasa gembira tu. Orang kata tak kata lah. At least saya jumpa orang yang pakar dalam apa yang ia pakar dalam mengobati penyakit macam saya ni. So Ahmed dah right choice lah datang ke sini. Saya nak tanya Cik Maharip, ada apa-apa soalan nak tanya? Chances dari segi kejayaan. Saya cakapkan chances untuk kejayaan tu dalam lingkungan dalam 95%. 100% Tuhan saja bagi. Kita, saya tak kata merawat, saya selalu kata kita membantu. Keputusan semuanya yang baik datang daripada Tuhan. Setelah Maharip jelas akan prosedur yang bakal dilalui dan risikonya, dia akur dan sedia menghadapi sebarang kemungkinan dengan penuh harapan. Pembedahan Maharip dijadualkan pada awal pagi keesokan harinya. Saya tak nak lagi mengalami keperitan tu lagi lah. Saya harap kejayaan tu lah besok. Ya, ialah kita doa dengan keluarga, harapan. Ya. Semoga surgery ini besok akan berjalan dengan lancar, insyaAllah. Sebelum menjalani pembedahan, Maharip perlu melalui pemeriksaan peti suara atau flexible nasopharyngolaryngoscopy yang akan dilakukan oleh doktor pakar telinga, hidung dan tekak ENT. Pemeriksaan bertujuan memastikan kedua peti suara berada dalam keadaan baik. Berikutan, ia berkemungkinan akan terkesan selepas pembedahan dilakukan. Pemeriksaan dilakukan dengan memasukkan flexible scope melalui lubang hidung. Tarik nafas macam biasa, tembus, tarik nafas, dekat I, okey, tarik. Itu saja pakcik, sekejap ya kita tarik. Okey pakcik, siap dah. Pakcik punya betul skor okey lah pakcik ya, dua-dua bergerak okey semua. Ini adalah sebahagian langkah berjaga-jaga. Risiko untuk berlakunya kecederaan terhadap saraf yang mengawal peti suara ialah antara 1 hingga 3%. Jika berlaku kecederaan, pesakit mungkin tidak kehilangan terus suara, namun akan ada perbezaan.